Okay, so macam tadi Zati dah bagi tahu macam mana korang nak cuci kereta menggunakan 2 baldi air sahaja untuk kereta kecil. Okay, kereta kecil dan kereta rendah. Okay, selalu kalau macam kereta tinggi, macam MPV ke, korang kena gunakan 3 baldi air baru cukup. Okay, so tadi guna baldi. Sekarang ni Zati nak ajar korang pula macam mana korang nak gunakan nak cuci kereta korang. Tak adalah cuci guna sabun. Okay, just cuci dan lap. Yang ni korang boleh upah adik-adik korang untuk buat benda ni. Okay, korang boleh gunakan 2 mug air sahaja. Bukan 2 mug, 2 jar kecil. Tak adalah kecil sangat. 2 jar lah, okay. 2 jar air untuk cuci kereta korang. Dan yang kali ni punya tak menggunakan sabun. Okay, so apa yang korang boleh buat dengan 2 jug tu, apa yang korang perlukan is, korang perlukan 2 jug air obviously. Korang perlukan bulu ayam, duster, yelah duster yang buang dust tu kan. Dan satu lagi korang perlukan 2 kain. Satu kain untuk keringkan dan satu kain basah. Okay, so firstly, apa yang korang perlu buat is, korang kena remove dulu semua habuk-habuk yang ada kat kereta korang tu. Okay, so bila korang dah remove habuk-habuk kat kereta korang, dekat wiper tu, dekat depan-depan kereta tu kan, so dia akan macam akan bersihkan dalam 75% kereta korang. Okay, itu yang pertama. Yang kedua is, gunakan kain untuk basah tu, celupkan dalam jug air tadi tu dan lap dulu kereta. Okay, firstly, yang pentingnya dekat sini lah. Okay, so bila korang, contohnya korang lap cermin tingkap belah belakang, belah bonnet tu kan, korang lap cermin tingkap situ. Make sure kalau korang dah basahkan kain tu, korang lap dengan kain basah, korang kena terus lap dengan kain kering. Sebab apa? Sebab kalau korang biarkan lama-lama, sebab kita hanya menggunakan 2 jug air, betul tak? Okay, so kalau korang biarkan lama-lama air tu sampai dia kering, dia akan menyebabkan air tu akan meninggalkan kesan tau. So dia akan macam dia akan nampak buruk, nampak kotor lah macam tu. Okay, so lepas korang lap guna air basah dengan kain basah, cepat-cepat lap dengan kain kering. Okay, so itu yang kedua. Yang ketiga pula, make sure, pastikan kalau korang guna, orang kata lap-lap ni kan, sebab kita gunakan 2 jug air sekarang ni. Okay, so korang kena lap bahagian yang bersih dulu. Maksudnya bahagian yang tak kotor berat lah. Contohnya, contoh-contoh kotor berat yang ada kat kereta is macam tahi burung. Itu yang biasa. So apa yang korang perlu buat is, korang kena lap dulu kawasan-kawasan yang bersih sikit. Okay, jangan lap dulu kawasan tahi burung tu sebab dia akan menggunakan banyak air. Okay, so itu nanti. Okay, so lepas korang dah lap dulu semua kotoran-kotoran yang kecil. Okay, so apa yang korang perlu buat is, korang dah lap, korang dah dah lap basah dan lap kering kan. Okay, lepas korang dah habis semua kotoran-kotoran kecil tu, barulah korang buat pula macam mana kotoran yang macam tahi burung tu. Okay, so tahi burung tu, apa yang korang perlu buat is, bila korang celupkan air dalam jug tadi, ada satu jug tu akan bertukar air warna hitam kan. Okay, so apa yang korang perlu buat is, korang tuangkan saja air yang warna hitam tu dekat tahi burung, korang lap, lepas tu korang keringkan. Korang lap, lepas tu korang keringkan, lap dengan air kering, lepas tu simbah lagi dengan satu lagi jug air bersih. Okay, so lap sebanyak mana ada tahi burung tu, korang ulang benda yang sama. Okay, so berpada-pada lah. Kalau tahi burung tu ada satu, korang boleh gunakan satu jug dah cukup. Tapi kalau tahi burung tu merata, pandai-pandai lah bajet air tu. Okay, so senang je kan. Okay, dan satu lagi saya nak ingatkan, bila korang guna cara ni, jangan berani nak cuci tayar sebab memang tak akan cukup. Okay, so korang just macam cuci ringan-ringan je. Sebab lagipun tayar pun dia akan kotor juga, betul lah. Okay, so korang just cuci atas tu untuk nampak shining. Wow, macam tu. Okay, dan apa yang korang dapat kalau korang cuci menggunakan cara ni, firstly, korang takkan membasahkan lantai rumah korang kalau rumah korang dekat dalam rumah. Okay, kalau rumah korang jenis rumah teres, so dia takkan basahkan korang punya punya lantai tu. Okay, so itu benefit dia yang pertama. Yang kedua pula is, korang dapat melakukan penjimatan air dekat sini. Betul tak? Okay, so itu saja.